Kita masih lagi mempelajari kitab Nikmat dan Azab Kubur. Mudah-mudahan kita dapat mengambil faedah manfaat daripadanya. Baik, kita lihat tentang pahala amal soleh yang sentiasa menyertai mayat di alam barzakh. Ya, amal soleh yang sentiasa menyertai mayat ketika ia berada di alam barzakh. Tidak semua amal soleh yang dilakukan oleh seorang mukmin di dunia akan menyertainya di alam barzakh dan hari kiamat. Tetapi Rasulullah SAW membatasinya hanya pada beberapa amal soleh agar kita berusaha dengan keras untuk melakukannya. Oleh itu kita dapat memanfaatkan amal tersebut untuk memperoleh ganjaran, sehingga catatan amal kebaikan kita semakin bertambah dan keburukan kita semakin berkurang. Diriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu yang ianya menyatakan bahawa Rasulullah SAW bersabda, yang bermaksud amal kebaikan yang dapat sampai kepada seorang mukmin setelah dia mati, pertama ialah ilmu yang dia ajarkan dan sebarkan. Ya, pertama amalan ilmu yang telah ia ajar kepada orang yang hidup, kemudian orang yang hidup memanfaatkan ilmunya. Ya, seseorang yang berilmu kemudian dia mengajar kepada orang lain, artinya dia berilmu ilmu yang benar merujuk kepada Quran dan hadis. Mengajar kepada orang lain sesuatu yang benar, sesuatu yang baik, yang berfaedah. Maka orang tersebut mengamalkan ilmunya walaupun dia telah wafat, dia telah meninggal dunia, maka alhamdulillah amalannya akan terus mengalir. Kemudian yang kedua, anak soleh yang dia tinggalkan. Ya, anak soleh yang ia tinggalkan. Nah, sebab itu ketika kita berada di permukaan bumi Allah, kita jangan lupa mendidik, mentarbiah pagi, tengah hari, petang, malam kepada anak-anak kita, anak perempuan, anak lelaki, kita didik, kita tarbiah. Ajar sesuatu yang berfaedah, sesuatu yang benar kita ajar. Yang pertama sekali agar anak-anak kita mengenal Allah. Ya, itu yang pertama sekali. Sebab itu simbolik bila anak lahir, maka si ayah perlu mengazankan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya, kalau anak tu lelaki. Kalau anak tu perempuan, cukup sekadar mengiqamahkan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, ala kulli hal, kalimah yang pertama yang didengar oleh bayi tersebut kalimah Allah. Ibarat kata bila kita dapat anak, maka anak tu boleh memahami, ya, boleh memahami suasana persekitarannya. Kita kena ajar anak kita tentang Allah. Itu yang pertama. Kemudian kita kena ajar anak kita tadi yang kedua tentang Rasulullah SAW. Kenal Allah, kemudian kenal akan Nabi. Itu yang kedua. Baik, kita didik anak-anak kita tadi agar anak-anak kita menjadi anak yang saleh dan salehah. Bermaksud anak-anak yang saleh dan salehat ketika mana ia berdoa kepada Allah tentang ibu ayahnya. Dia berdoa, ya Allah ampunkan dosaku, dosa ibu ayahku, maka Allah akan mengampuni dosanya dan dosa ibu ayahnya. Kemudian yang ketiga, sesuatu yang berfaedah, bermanfaat ketika ia berada di alam barzakh, mushaf yang dia wariskan. Sebab itu kita di dunia ini jangan tidak-tidak untuk tidak mewakafkan Al-Quran. Ya, itu salah satu di antara amal jariah kita di kemudian hari. Kita ada duit, kita beli Al-Quran yang agak cantik, kemudian kita wakaf masjid, surau.
Cuma kita kena pastikan masjid surau yang kita wakafkan perlu ya penghuni kepada masjid dan surau tersebut, orang-orang yang berada dalam masjid itu akan memanfaatkan Quran yang kita wakafkan. Ya. Sebab itu beli Quran yang agak mahal, yang agak cantik. Sebab ada ketikanya kita yang berada dalam masjid, dalam surau ni, kita ambil Quran ni, Quran yang cantik. Ya. Nawaitu kita wakafkan Quran ni agar orang membaca, mengamalkannya. Ya, maka sebab itu kita beli Quran yang agak mahal, yang cantik, kita wakaf. Niatkan untuk diri kita dan ahli keluarga kita yang telah meninggal dunia. Katalah mak kita dah meninggal, ayah kita, ya, dan lain-lain, kita niatkan untuk diriku dan arwah ayahku, untuk arwah ibuku. Kalau mak ayah kita, kedua-duanya sekali, untuk arwah ibu dan ayahku, ya, kita wakafkan. Kemudian yang keempat, masjid yang ia bina, ya, masjid yang dibina, bermaksud ada duit yang banyak untuk memanfaatkan wang ringgit tersebut untuk kebaikan, kebahagiaan kita di hari akhirat, kita wakafkan. Ya, mungkin kita beli tanah, kemudian kita dirikan di atas tanah tadi masjid atau yang seumpama dengannya, yakni surau. Selama mana ada orang yang mendirikan salat, ya, buat majlis ilmu, masjid, surau yang dibangunkannya dia dah wafat, maka pahala itu akan mengalir, ya, akan sampai kepada dirinya. Kemudian yang kelima, rumah untuk Ibnu Sabil yang dia buat. Apa maksud rumah Ibnu Sabil? Maksudnya kepentingan awam. Ya, Ibnu Sabil itu maksud anak jalanan. Maksudnya gelendangan. Ya, orang yang tak berumah, kita buatkan satu rumah. Ya, kita buat satu rumah untuk gelendangan tadi, ya, menetap, ya, untuk mereka berteduh daripada panas, daripada hujan dan seumpama dengannya. Ya, jadi kita buat rumah yang seumpama itu. Tak kiralah non muslim ke, boleh dimanfaatkan. Yang penting kita buat kebaikan, kebajikan kepada orang yang hidup, ya, sesuai dengan kemampuan kita. Kemudian yang keenam, sungai yang dia alirkan, ya, sungai yang dialirkan. Mungkin satu tempat, satu qarya kurang, ahli qarya itu nak mendapatkan air, ya, air bersih, untuk minum, kelangsungan hidup, untuk mandi, membersihkan tubuh badan, pakaian dan seumpama dengannya. Maka ketika itu kita yang berharta, yang berwang ringgit tadi, kita cari satu tempat yang strategik, yang sesuai. Kita cari satu tempat, mungkin kita gali di tempat tersebut, kita buat air, ya, buat perigi ke, buat yang seumpama dengan perigi untuk kemanfaatan manusia awam. Kemudian yang ketujuh, sedekah hartanya yang dia keluarkan ketika sehat, ketika hidupnya, semuanya itu akan sampai kepadanya setelah ia mati. Wang ringgit yang kita miliki, kita manfaatkan, kita sedekah, ya, kita bantu orang yang kurang bernasib baik. Lebih berfaedah, lebih bermanfaat. Kita jumpa orang fakir, apa keperluan kamu? Kita tengok rumahnya, barangkali masya Allah, kan, rumahnya atapnya bocor, dindingnya pun barangkali dah banyak yang berlubang, ya, tiangnya pun barangkali Allahu Akbar. Maka kita bangunkan semula rumah tersebut. Maaf, di sebelah ni kawasan yang agak lapang, kita bangunkan, ya, bermaksud kita gunakan wang ringgit, kita infak. Tak apalah, kamu jangan lagi tinggal rumah ni, di sebelah ni ada kawasan yang agak lapang, kawasan wakaf, saya infak wang ringgit untuk membangunkan rumah untuk kebaikan kamu, untuk kelangsungan hidup kamu. Dan apa sahaja bentuk sedekah, ya, tak semesti kepada orang fakir, orang miskin, yang penting sedekah ini sesuatu yang baik.
sesuatu yang berfaedah kita bantu kepada seseorang yang lain. Ya, contohnya anaknya nak melanjutkan pelajaran, ya, dalam bidang agama, dalam bidang keduniaan, tapi berfaedah, ya, menuntut dalam jurusan sains, dalam jurusan geografi, kan, urusan keduniaan, menuntut dalam bab perubatan, kan, akuntan, sesuatu yang berfaedah walaupun bukan jurusan agama, kita bantu dia, kita sedekah. Nah, 7 perkara yang telah disebutkan tadi akan mengiringinya besok ketika mana ia berada di alam barzakh. Baik, hadis diriwayatkan oleh Imam Ibnu Majah di dalam sunannya dengan isnad yang baik. Ya, yang kita bacakan tadi adalah hadis daripada Nabi SAW. Diriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu yang mengatakan bahawa Rasulullah SAW bersabda, "Iza mata ibnu Adam inqata'a 'amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariyatin aw 'ilmin yuntafa'u bih aw waladin salihin yad'u lah." Barangkali hadis ini kita biasa dengar. Hadis riwayat Imam Muslim dalam kitab sahihnya, yang bermaksud apabila mati anak Adam maka terputus seluruh amalannya melainkan 3 perkara. Ya, pertama sedekah jariah, kedua ilmu yang bermanfaat, kemudian yang ketiga anak yang soleh yang mendoakan kedua ibu bapanya. Diriwayatkan daripada Jarir bin Abdullah radhiyallahu anhu yang menyatakan bahawa Rasulullah SAW bersabda, yang bermaksud barang siapa yang melakukan perbuatan baik dalam Islam, maka dia akan memperolehi ganjarannya dan ganjaran orang yang melakukannya setelahnya. Ganjaran tersebut tidak akan dikurangkan daripada mereka sedikit pun. Barang siapa yang melakukan perbuatan buruk di dalam Islam, maka dia akan memperoleh dosanya dan dosa orang yang melakukan perbuatan tersebut. Dosa tersebut tidak akan dikurangkan daripada mereka sedikit pun. Hadis riwayat Imam Muslim. Bermaksud dalam hadis ni Nabi nak bagi tahu seseorang yang melakukan kebaikan, ya, dia buat kebaikan kemudian dia wafat, orang yang hidup melihat kebaikannya lalu meniru kebaikan tersebut. Ya, dia dah tak beramal pasal dia dah wafat. Masa dia hidup dia buat satu kebajikan, kemudian dia wafat, orang yang hidup mengikuti kebaikannya tersebut, maka dia memperoleh pahala. Ya, memperoleh terus menerus pahala selama mana ramai orang menjejaki mengikut kebaikan yang pernah dilakukannya. Nah, yang kedua, sebaliknya orang yang melakukan kejahatan, dia buat jahat. Betul lah dia yang berdosa, dia akan diazab. Kemudian dia buat jahat, dia meninggal. Orang yang hidup melangsungkan kejahatan dia. Ya, dia dah meninggal, dia dah wafat, tapi orang yang hidup masih mengekalkan. Tak apalah dia pengedar dadah. Ya, dia sebagai pengedar, tak apalah dia dah meninggal, dia dah mati, aku akan meneruskan usahanya untuk mengedarkan dadah, ganja dan seumpamanya. Maka dia yang dah mati tadi, dia akan mendapat dosa walaupun orang lain yang mengerjakan, bukan dia. Pasal apa dia mendapat kelangsungan dosa? Sebab kejahatan yang ditinggalkan, yang dia wariskan. Maka sebab itu kita kena ingat, kebaikan yang kita buat tak apa, alhamdulillah kita boleh istiqamahkan, boleh kekalkan. Tapi kejahatan yang kita lakukan, maaf, kita kena hentikan, jangan diwariskan. Ya, contohlah macam bomo-bomo, ya, bidan sebagai contoh. Yang benar tak mengapa. Kan bila dia nak mati dia panggil, nak abah nak meninggal ni, abah nak turunkan ilmu abah ni. Ya, ilmu abah ni kepada kamu. Anak-anak mesti tahu ilmu yang dituntut oleh abah dia. Kan kalau ilmu tu ilmu yang benar, ilmu yang baik, merujuk pada Quran hadis, tak apalah kita terima abah, saya terima abah. Tapi kalau ilmu itu tidak benar daripada Quran hadis, ya, memuja syaitan, jin dan seumpamanya sebagai contoh, ayah dia bomo, ya, nak turunkan ilmu, maka anak-anak kena jawab, mak abah, kami anak beranak, adik beradik, maaf kami tak terima.
cukuplah. Ya, jadi kita jangan mewarisi. Ya, tak apalah kita jangan panjang-panjangkan kejahatan. Kan? Mudah-mudahan yang telah berlaku, yang telah berlalu Allah ampunkan dosa. Baik. Dalam ketiga hadis ini Rasulullah SAW menjelaskan tentang amal soleh yang ganjarannya secara terus-menerus diberikan kepada orang mati di alam barzakh. Amal-amal tersebut secara kesimpulannya pertama ilmu, ya. Kemudian yang kedua sedekah dengan segala jenisnya. Ketiga anak yang soleh. Kemudian yang keempat perbuatan baik yang diikuti oleh orang kemudian. Kita akan memperoleh keempat amalan di atas dianggap besar oleh Al-Quran. Perkara ini menunjukkan keagungan amal serta kemuliaan pelakunya di dunia, alam barzakh, bahkan di hari akhirat kelak. Ilmu tidak akan mati kerana kematian pemiliknya, tetapi ilmu tersebut akan diamalkan, bukunya akan dibaca, serta orang-orang akan memperolehi keutamaan dan kebaikan sehingga hari kiamat tiba. Contoh daripada perkara ini sangat banyak. Al-Bukhari, Muslim, Asy-Syafi'i, Abu Hanifah, Ibnu Jarir dan lain-lain ialah ulama yang ilmu mereka memenuhi dunia. Orang seperti mereka banyak sekali. Di dalam Al-Quran Allah telah mengagungkan para ulama, ya, dan ilmu mereka seperti mana firman-Nya dalam surah Az-Zumar pada ayat yang ke-9. Hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Adakah sama orang-orang yang mengetahui dengan orang-orang yang tidak mengetahui? Ya. Kemudian dalam surah Al-Mujadilah pada ayat yang ke-11 Allah berfirman, yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Yang bermaksud Allah mengangkat orang-orang yang beriman di kalangan kamu dan orang-orang yang diberi ilmu dengan beberapa kelebihan. Ya, menunjukkan kepada orang yang diberi ilmu oleh Allah, kemudian dia beramal dengan ilmu tersebut, untuk dirinya, ahli keluarganya, kemudian disebarkan kepada orang lain. Maka orang yang melihat, orang yang mendengar, orang yang mengetahui ilmunya, ilmu yang baik tadi, yang benar, mengamalkan walaupun dia dah meninggal, maka dia terus-menerus mendapat kebaikan di alam barzakh. Ya, maka oleh sebab itu sedikit sebanyak ilmu yang ada pada diri kita ni hendaklah kita manfaatkan. Bagaimana boleh dimanfaatkan? Ajar kepada orang lain. Ya, bila kita ajar, kita meninggal, kita pun dapat faedah. Ya, walaupun kita tak banyak mana ilmu yang ada pada diri kita, cukuplah sekadar yang kita tahu. Yang kita tahu ni yang kita kena share kepada orang lain agar sama-sama berfaedah, bermanfaat. Kemudian kita sambung kuliah kita di masa yang akan datang. InsyaAllah sedikit sebanyak yang kita sampaikan. Yang baik kita amalkan, yang tidak baik kita istighfar, yang memohon keampunan kepadanya. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.